Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Maizatul Hazwani binti Muhammad Luqman hakim pelajar PDPP COS, IBG Kampus Perempuan Melayu Melaka. Baiklah, pada hari ini saya akan membentangkan pentaksiran dalam penyelidikan Islam sekolah rendah PIMK2082R dengan membawa tajuk isu integriti dalam urus takbir pengurusan peperiksaan. Okey baiklah sebelum saya teruskan kepada pembentangan saya akan terangkan apa yang saya akan bentangkan pada hari ini. Saya akan sentuh kepada definisi faktor yang menjejaskan integriti isu dan cara mengatasi dan akhirnya adalah penutup. Baiklah apa definisinya ialah apa itu integriti? Integriti berasal daripada bahasa Latin iaitu integer yang membawa maksud menyeluruh, sempurna dan kesatuan yang teguh. Okey, menurut kamus dwibahasa uh, Dewan Bahasa dan Pustaka, integriti ini membawa maksud kejujuran, ketelusan, kesempurnaan dan juga keutuhan. Istilah integriti ini di, diklasifikasi diklasifikasikan kepada empat perspektif iaitu kejujuran, ketelusan, uh, eh ke, uh, ketekalan nilai peribadi, komitmen terhadap nilai komitmen uh, komitmen terhadap nilai peribadi, komitmen terhadap nilai komuniti dan yang terakhir komitmen terhadap nilai-nilai murni. Dalam konteks uh, urus tadbir, integriti ialah keupayaan melaksanakan tanggungjawab tanpa penyelewengan dan juga penyalahgunaan kuasa. Okay, apa itu pengertian integriti dalam peperiksaan? Saya bawakan empat maksudnya itu. Pengertian integriti dalam peperiksaan ialah melaksanakan peperiksaan secara adil, telus dan bebas daripada sebarang bentuk manipulasi. Yang kedua menjamin kerahsiaan serta memastikan keselamatan kertas soalan peperiksaan. Yang ketiga menjamin kesahihan keputusan yang dikeluarkan melalui proses penilaian yang berintegriti. Dan yang keempat menjamin ketulenan keputusan peperiksaan agar ia sah tepat dan boleh dipercayai. Baiklah saya akan teruskan dengan apakah faktor-faktor yang menjejaskan integriti dalam urus tadbir pengurusan peperiksaan. Okey, faktor yang menjejaskan kaya bawa ke empat iaitu dari segi kepimpinan, individu, sistem dan prosedur dan yang terakhir budaya dari sudut kepimpinan, kepimpinan saya bawakan kepada lemah pengawasan, pilih kasih sambil lewa. Okey, kepimpinan. Kepimpinan yang lemah dalam mengalami peperiksaan boleh menjadi faktor utama yang tiga cerita Apabila pemimpin atau pentadbir peperiksaan tidak tegas dalam melaksanakan peraturan atau menunjukkan sikap sambil lewa, maka ia akan membuka ruang kepada kecuaian, ketidakpatuhan, uh, malah uh, salah laku. Sikap pilih kasih tidak telus dalam uh, membuat keputusan ataupun gagal memantau perjalanan peperiksaan dengan rapi turut menjejaskan kepercayaan semua pihak terhadap integriti urusan peperiksaan. Sebagai contoh, uh, pengetua ataupun penyelaras peperiksaan yang tidak memantau bilik kebal dengan serius ataupun kelewatan dalam mengambil tindakan terhadap laporan salah laku peperiksaan. Seterusnya, faktor individu. Sikap individu yang tidak beretika sama ada guru ataupun calon ataupun petugas peperiksaan yang mana menggugat integriti. Kelemahannya dari segi amanah, ketidakjujuran dan juga berfikir untuk mendapatkan keuntungan peribadi sahaja yang boleh menyebabkan pelanggaran prosedur seperti kebocoran kertas soalan ataupun manipulasi markah. Individu yang kurang kefahaman tentang nilai integriti ni, dia akan mudah terpengaruh untuk melakukan penipuan ataupun kecuaian. Sebagai contoh, guru yang membocorkan soalan kepada pelajar untuk menaikkan pencapaian sekolah ataupun calon yang me, uh, calon peperiksaan yang membawa bahan bahan dalangan ke dalam dewan peperiksaan. Seterusnya kita teruskan dengan sistem dan prosedur. Sistem dan prosedur yang mana sistem longgar, SOP tidak jelas dan juga tiada kawalan. Kelemahan dalam sistem pengurusan dan prosedur operasi standard atau dikenal sebagai SOP, peperiksaan menyumbang kepada berlakunya ketidakpatuhan dan penyelewengan. Sistem yang tidak selamat, longgar atau tidak dikemas kini membuka ruang kepada kebocoran maklumat dan pelanggaran tata cara. Sebagai contoh, penyimpanan kertas peperiksaan, soalan peperiksaan di tempat yang tidak selamat ataupun tiada SOP yang jelas untuk mengurus aduan atau insiden semasa peperiksaan. Dan yang terakhir, ialah budaya. Budaya yang saya percakapkan kepada tidak peduli in, uh, integriti, tekanan prestasi dan juga normali, normalisasi penipuan. Budaya organisasi yang lemah terhadap nilai integriti akan melemahkan keseluruhan urus tadbir peperiksaan. Jika budaya kerja uh, membenarkan shortcut ataupun uh, mementingkan, uh, tidak mementingkan uh, ketelusan atau menaringan seorang jika, maka pelanggaran akan berlaku secara pertelusan. Sebagai contoh, Sikap yang tidak mengapa Terhadap ha, kesalahan kecil Dalam pengendalian peperiksaan Akan membawa kepada Haa uh pelanggaran ataupun a uh, pelanggaran a uh, pe pelanggaran terhadap integriti urus tadbir pengurusan perlesenan akan berjalan secara berterusan dan juga tekanan kepada sekolah untuk mencapai KPI perlesenan yang tinggi hinggalah mereka menormalisasikan kepada penipuan. Itu adalah contoh-contoh faktor yang menjejaskan integriti dalam urus tabi pengurusan perlesenan iaitu dari sudut faktor kepimpinan, individu, sistem dan prosedur dan juga budaya. Baiklah, integriti uh, saya akan sentuh kepada isu-isu yang berkaitan. Isu yang pertama ialah uh, integriti guru dalam pelaksanaan pentaksiran berasaskan sekolah. Okey, baiklah. Apa itu pentaksiran? Pentaksiran ialah satu proses bagi mendapatkan maklumat. Tentang perkembangan murid serta keberkesanan PNP. Apa itu PNP? Pengajaran dan pembelajaran uh, dalam pembentukan modal insan. Okey pentingnya pentaksiran ni uh, untuk memberi maklumat kepada ibu bapa, Guru, balah kepada murid itu sendiri untuk mengetahui apakah tahap penguasaan mereka terhadap PNP yang telah dilaksanakan. Okay, pada asyarakat berasaskan sekolah merujuk kepada KSSR dan juga KSSR adalah wajib dilaksanakan. Tanggungjawab seorang guru dalam melaksanakan dasar yang telah ditetapkan oleh kerajaan kita iaitu Kerajaan Pendidikan Malaysia. Okay, apa isu yang berlaku dalam integriti guru dalam pasal-pasal sekolah? Isu yang terjadi saya percayakan pada tiga iaitu yang pertama, segelintir guru mereka memberikan markah ataupun tahap penguasaan kepada pelajar tanpa belanda. Tanpa berlandaskan pentaksiran. Okey, di sini nak cakap ada beberapa guru yang memberikan markah ataupun tahap penguasaan kepada pelajar ini mereka tak rujuk kepada pentaksiran yang ditetapkan. Malah mereka memberikan tanpa melihat kepada apa yang telah dilaksanakan oleh pelajar. Yang kedua, kesahan dan kebolehpercayaan percayaan dalam ujian yang diragui so, iaitu soalan kebat yang tidak mengikut arah Uh, aras pelajar itu. Dan yang terakhir guru yang menilai pelajar berdasarkan tajuk yang belum diajar kepada mereka. Jadi ini tidak adalah kepada mereka kerana mereka telah dinilai berdasarkan tajuk yang belum belum yang belum mereka pelajari dan juga soalan-soalan yang tidak mengikut kepada aras tahap mereka sendiri. Okey, apakah langkah untuk meningkatkan integriti guru dalam pelaksanaan PBS? Okey, yang pertama, guru perlu secara peribadi memastikan diri mereka dilengkapi dengan nilai integriti. Okey, integriti ni dia bermula daripada diri kita sendiri, diri seseorang manusia itu sendirilah. Okey, jadi guru secara sukarela perlulah a uh, sukarela dan berterusan untuk mendidik a uh, untuk menjadi seorang yang sentiasa jujur, adil dan bertanggungjawab dalam aspek, aspek pelaksanaan. PBS uh, pelaksanaan PBS ini termasuklah ketelusan dalam memberi markah, mengelakkan berat sebelah serta bersikap adil kepada semua murid tanpa pengaruh luar yang kedua guru perlu diberikan pendedahan dan latihan dalam perkhidmatan mengenai PBS dan integriti dalam perkhidmatan okey latihan yang berterusan akan memastikan guru ni sentiasa dikemaskini dengan perubahan sistem prinsip integriti dan amalan terbaik dalam pentaksiran pendedahan ini membantu guru untuk memahami uh, apa tanggungjawab mereka dalam menyelat murid ni secara adil dan profesional serta mematuhi garis panduan yang telah ditetapkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Yang ketiga, guru perlu memiliki, memahami, menghayati dan juga mengamalkan nilai norma dan etika perkhidmatan yang cemerlang. Okey. Memahami nilai uh, etika yang nilai murni seperti kejujuran, accountability dan juga keadilan adalah asas yang penting untuk memastikan pelaksanaan PBS ini tidaklah salah guna. Contohnya tidak memberi markah secara sembarangan. Tak tidak menerima tekanan luar untuk mengubah keputusan dan juga tidak berat sebelah. Okay, sebagai contoh tidak uh, pengaruh luar sebagai contoh ada ibu bapa yang uh, minta guru untuk memberikan markah yang tinggi kepada anak mereka. Okay. Sebagai, sebagai guru tidak bolehlah melakukan perbuatan yang sedemikian kerana itu telah melanggar kepada integriti seorang guru. Yang terakhir Langkah yang terakhir, semua guru perlu mempunyai kesedaran terhadap kepentingan integriti sebagai budaya hidup. Integriti ni bukanlah hanya untuk uh, tujuan kerja tetapi perlu menjadi amalan hidup kita seharian, hidup seorang manusia seharian lah. Apabila integriti dijadikan budaya hidup dalam kalangan warga pendidik, Pelaksanaan PBS ni akan menjadi lebih telus, aa, dipercayai dan lebih berkesan. Guru yang berintegriti akan menjadi contoh yang terbaik bukan saja kepada murid tetapi juga dapat membina imej yang positif aa, kepada profesion perguruan. Hmm. Baiklah, saya teruskan dengan isu yang kedua iaitu tahap integriti guru dalam pelaksanaan pentaksiran bilik darjah. Tadi pelaksanaan aa, pentaksiran pemeriksaan sekolah sekarang kita sentuh kepada PBD. Okey. Guru berasa tertekan kerana isunya guru berasa tertekan kerana perlu guru berasa tertekan kerana perlu menyediakan satu justifikasi bagi murid yang belum mencapai tahap penguasaan minimum dan langkah intervensi bagi memastikan murid mencapai tahap penguasaan minimum. Baiklah, apakah akibat ah ha, akibat tahap integriti guru ni dalam pelaksanaan PBD. Okey, yang pertama, berlakunya penipuan data pentaksiran. Okey. Apabila guru ni merasa tertekan, jadi um, untuk merasa uh, tertekan untuk memenuhi sasaran tertentu, ada beberapa lah bukan dari semua, ada beberapa kemungkinan uh, mereka mengubah data pentaksiran yang sebenar. Itulah namanya berlakunya penipuan data. Ini menyebabkan laporan pencapaian murid ni menjadi tidak sahih dan Uh, menipu pihak sekolah. Bukan saja pihak sekolah, ibu bapa pihak atasan tetap tahap prestasi murid itu yang sebenar. Yang kedua, guru terpaksa memberikan tahap penguasaan yang tidak sepatutnya kepada murid. Okay, untuk mengelakkan kekanan dokumentasi atau laporan, Guru mungkin memberikan tahap penguasaan yang tidak sepatutnya kepada murid sebagai contoh, memberikan tahap uh, penguasaan yang lebih tinggi daripada yang sebenar kepada murid tersebut. Uh, ini memberi gambaran palsu tentang kemajuan murid dan mengganggu usaha intervensi yang diperlukan dan diperlukan seperti dan dilaksanakan kepada pelajar tersebut. Yang ketiga, mendatangkan kesan yang buruk kepada murid yang betul-betul lemah dalam pelajaran. Okey, baiklah. Murid yang lemah tidak dikenal pasti. Murid yang lemah yang kita tidak dikenal pasti dengan betul dan tak menerima bantuan ada atau intervensi yang sepatutnya. Akibatnya, jurang pengetahuan dan kemahiran mereka sentiasa melebar. Eh, semakin melebar. Ha, pembelajaran jangka panjang mereka. Kenapa? Kerana mereka telah ditaksir dengan tahap penguasaan yang tidak sepatutnya sebagai contoh dia adalah murid yang lemah akan tetapi dia diberikan pentaksanan yang tinggi jadinya intervensi ataupun bantuan yang dilaksanakan tidak selari dengan apa yang mereka sepatutnya a uh, di, uh, sepatutnya ditaksir ataupun di, diberi bantuan dari sudut intervensi pembelajaran yang keempat mengabaikan tanggungjawab sebagai pendidik Okey integriti adalah teras ataupun senangka, teras kepada profesion perguruan apabila guru mengabaikan kejujuran dalam pentaksiran mereka juga mengabaikan tanggungjawab utama mereka iaitu sebagai iaitu membimbing. Membimbing siapa? Membimbing murid-murid. Ha, guru ni mempunyai tanggungjawab untuk membimbing, membantu dan memajukan potensi setiap murid secara tulen dan ikhlas. Jadi apabila mereka mengabaikan tanggungjawab, jadi mereka tidaklah mereka tidak dapat melaksanakan tanggungjawab mereka sebagai seorang pendidik. Itulah akibat kalau seorang guru tidak mempunyai integriti dalam pelaksanaan PBD. Seterusnya, menjejaskan proses pengajaran dan pembelajaran. Okey, pentaksiran yang tidak tepat akan menyebabkan guru uh, merancang aktiviti pengajaran yang tidak sesuai dengan keperluan yang sebenar. Ini menjadikan pengajaran kurang berkesan dan menjejaskan perkembangan akademik serta sasaran murid secara keseluruhan. Okey, kat sini dapat, dapat lihat apabila guru men mentaksirkan dengan pentaksiran yang silap dan salah. Jadi, pengajaran, guru akan merancang pengajaran. Jadi, aktiviti yang dilaksanakan adalah tidak sesuai dengan keadaan yang sebenar. Itu adalah akibatnya lah. Dan yang terakhir, muridnya lemah dan sepatutnya dibimbing tidak mendapat apa yang sepatutnya mereka terima. Okey, muridnya sepatutnya dibimbing dengan kaedah yang pemulihan, intervensi dan pergayaan, pergayaan tidak dapat diakses kepada program tersebut kerana mereka telah dinilai secara tidak tepat. Hmm. Ini akan melemahkan atau melemahkan peluang mereka untuk membina asas kukuh dalam pembelajaran Jadi tidak adalah kepada murid yang lemah kerana mereka ini telah dibimbing daripada dengan kaedah pemulihan yang tidak sepatutnya mereka dibimbing Sedangkan mereka uh, patutlah uh, diberikan kaedah pemulihan yang benar, intervensi yang benar dan juga penggayaan yang memang sesuai dengan uh, tahap pembelajaran mereka Okey baiklah. Bagaimana cara untuk kita atasi tahap integriti guru dalam pelaksanaan PBD? Yang pertama, berpegang teguh kepada amanah yang diberikan. Okey, kita guru perlu sedar bahawa menjalankan pentaksiran dengan adil dan jujur adalah satu amanah yang besar. Okay. yang perlu dipikul kesedaran bahawa setiap tindakan dinilai bukan sahaja oleh pihak atasan tetapi nilai profesionalisme dan etika diri juga secara perlu hmm. diperkukuhkan yang kedua menjadikan murid sebagai keutamaan setiap keputusan dalam petak siaran perlulah berpusatkan kepada murid. Aa, berpusatkan kepada keperluan murid. Guru mestilah memberi fokus kepada perkembangan murid sebenar. Bukanlah semata-mata mempunyai uh, memperkeras nak memenuhi kehendak laporan ataupun statistik. Aa, bantu murid ni untuk mencapai potensi sebenar haruslah menjadi matlamat utama seorang guru. Yang ketiga, membuang sikap pentingkan diri. Okay, guru mestilah bersikap jujur. Guru-guru uh, uh, mestilah uh, menghapuskan sikap yang mementingkan ke mementingkan kemudahan diri sendiri sebab nak menyelesaikan kerja dengan cepat je aa, memikirkan aa, tanpa memikirkan kesan jangka panjang kepada murid tersebut pentaksiran yang teliti dan bertanggungjawab mestilah menjadi keutamaan dan yang terakhir jujur dan telus dalam melaksanakan pentaksiran okey guru mestilah bersiislain amanah guru mestilah bersikap jujur dan telus dalam melaksanakan pentaksiran Mestilah guru mestilah uh, Merekodkan pencapaian murid tu Dengan pencapaian yang sebenar hmm, Walaupun keputusan tersebut mungkinlah Nampak tak cantik dengan pencapaian sekolah Tapi itulah hakikatnya dan guru mestilah Mengikut tahap apa uh, pencapaian yang murid yang sebenar. Ketelusan dalam pentaksiran dapat membantu pihak sekolah bukan sahaja pihak sekolah, ibu bapa dan juga yang paling penting murid itu sendiri kerana mereka dapat memahami keperluan pembelajaran yang sebenar dan seterusnya dapat merancang intervensi yang tepat dan yang sepatutnya dilaksanakan. Itu adalah contoh cara-cara uh, mengatasi tahap mitigasi guru dalam pelaksanaan PBD. Baiklah, saya akan sentuh kepada isu yang terakhir iaitu isu yang paling hangat yang semakin yang sentiasa uh, hangat diperkatakan sewaktu setiap kali perbincangan besar dilaksanakanlah iaitu kebocoran kertas perbincangan awam. Okey setelah sekian lama murid semua ini ilmu perbincangan ini adalah satu saat Saat yang penting untuk mereka untuk menguji tahap penguasaan terhadap ilmu yang telah mereka pelajari sepanjang 5 tahun Kalau macam PMR, SPM, SPM sepanjang 5 tahun daripada terkenal 1 sampai terkenal 5 Jadi peperiksaan awam ini adalah saat-saat yang memang dinantikan oleh mereka okay. Jadi di sini terdapat isu kebocoran kertas peperiksaan awam pada tahun 2014 Iaitu kebocoran kertas soalan UPSR dalam subjek sains dan juga bahasa Inggeris pada tahun 2020 terhadap, terdapat kebocoran kertas soalan SPM dalam subjek sejarah. Okay, baiklah kita lihat apa punca apa punca yang menyebabkan kebocoran kertas uh, peperiksaan awam. Okay, yang pertama yang pertama ke uh, sikap sesetengah pihak yang mahu meningkatkan prestasi sekolah atau mengekalkan prestasi sekolah. Okey, tekanan untuk mencapai prestasi akademik ni yang tinggi ia menyebabkan ada pihak yang tidak beretika mereka cuba untuk mendapatkan persoalan so uh, mendapatkan soalan dan nah, soalan untuk uh, mendapatkan soalan untuk membocorkan soalan kepada pelajarlah bagi menjaga imej sekolah mereka okey yang kedua sikap sesetengah individu yang ingin mencapai kejayaan dengan jalan mudah okay. individu yang mementingkan uh, ke keputusan kerja melang tanpa usaha mereka ni gigih sanggup cari jalan jalan pintas shortcut lah senang kata termasuk mendapatkan se soalan bocor untuk keuntungan peribadi mereka sendiri yang ketiga sikap khianat tidak telus dan tidak bertanggungjawab dengan apa yang dijaga okey sebagai contoh aa, mereka yang diamanahkan untuk menjaga kerahsiaan perlesen mereka tidak berpegang teguh kepada a integriti tersebut Akibatnya akibat sifat khianat ini maka ketelusan maklumat akan berlaku lah terdapatlah punca, itulah punca kebocoran soalan itu akan berlaku disebabkan mereka yang telah diamanahkan untuk menjaga soalan itu, mereka sendiri tidak berintegriti dan mereka juga tel, mereka juga telah membocorkan khianat khianat uh, dengan apa yang telah dipertanggungjawabkan menjawabkan kepada mereka dan yang terakhir faktor upah dan rasuah yang tidak berintegriti wang ringgit godaan wang ringgit ni mmm um, yang selalu yang menyebabkan individu ni gugur daripada integriti mereka ah ha, mereka ni uh, selalunya godaan wang ringgit ni lah yang akan menyebabkan individu yang terlibat dalam proses pengurusan perbezaan ni mereka sanggup jual maklumat ah uh, soalan mengabaikan amanah dan tanggungjawab profesional mereka sendiri disebabkan wang ringgit godaan wang ringgit rasuah ha, itu memang tenang kata ada beberapa manusia yang Rasa wadang ringgit ni memang dapat mempengaruhi ha, soalan, mempengaruhi, mempengaruhi amanah mereka dalam menjaga apa yang sepatutnya mereka jaga iaitu amanah yang mereka telah di uh, <coughs> diamanahkan. Baiklah. Baiklah, kita lihat pada seterusnya bagaimanakah langkah untuk mengatasi soalan peperiksaan yang bocor. Apakah langkah-langkah yang boleh kita laksanakan? Saya akan berikan lima langkah. Saya akan sentuh satu persatu. Yang pertama, penubuhan jawatan kuasa untuk mengenal pasti kelemahan dan ruang-ruang ketidisan pengurusan dan pengendalian peperiksaan yang boleh dimanipulasi oleh mana-mana pihak yang tidak bertanggungjawab. Okey, di sini kita dapat aa, satu badan khas aa, perlu diwujudkan untuk mengkaji dan menutup sebarang ruang ketirisan ataupun kelemahan dalam keseluruhan rantaian pengurusan peperiksaan. Yang kedua, kesedaran diri dan masyarakat tentang kesan buruk jika didapati bersubahat dalam dan terlibat dengan keciciran soalan peperiksaan awam. Okey, baiklah. Hmm, boleh diwujudkan atau boleh laksanakan kempen kesedaran. Ha, kita boleh laksanakan, diperluaskan supaya semua pihak bukan sahaja diri sendiri tapi semua masyarakat dapat memahami bahawa kebocoran soalan ni akan menyebabkan dan memusnahkan sistem pendidikan dan memberi kesan buruk kepada masa depan negara. Bukan negara saja kepada individu tersebut. Apabila uh, kebocoran, peperisa, uh, kebocoran soalan, kebocoran kertas perperisaan, dia akan memberi kesan kepada individu tersebut dan juga kepada masa depan negara. Okey, dan yang ketiga, mengetatkan lagi semua aspek keselamatan di setiap peringkat pengurusan dan pengendalian perlesenan awam. Okey. Sebagai aa, dapat di sini semua peringkat, semua peringkat ni dari daripadalah percetakan sehinggalah penyimpanan dan juga pengedaran. mestilah dikawal ketat dengan protokol keselamatan yang lebih ketat dan menyeduruh daripada sudut aa, percetakan, pengedaran Uh, lepas tu penyimpanan semua peringkat-peringkat ni mestilah uh, mempunyai protokol ataupun keselamatan supaya tiada kebocoran yang dilakukan. Uh, so, maksudnya itu tak adalah soalan bocor dari, uh, daripada awal lagi kita kena jaga. Bukan saja dah sampai dekat bilik kebal baru nak jaga uh, keselamatan. Bukan. Kena pula perlulah jaga daripada peringkat awal sehinggalah ke peringkat uh, soal ke peringkat kita soalan itu sampai kepada pelajar itu tersebut. Uh, jadinya setiap peringkat ini mestilah Uh, mempunyai kawalan yang ketat dan protokol uh, dengan protokol dan keselamatan yang menyeluruh. Okey. Yang keempat, memperketatkan perjanjian dan keselamatan dengan pihak pencetak yang dipertanggungjawabkan Ah, uh, untuk mencetak semua soalan peperiksaan awam. Okey, hilang pencetak yang mencetak soalan ni mestilah dikawal rapi melalui perjanjian yang ketat. Okey, baiklah sebelum melaksanakan a uh, percetakan, percetakan, jadi perlu ada perjanjian antara pihak kilang dan juga uh, pihak pembuat soalan lah uh, untuk uh, buat perjanjian bahawa mereka bertanggungjawab sekiranya terdapat dan yang terakhir, memperbanyakkan lagi pemasangan kamera lita tertutup CCTV di semua bilik kebal seluruh negara satu Malaysia lah sebagai langkah penambahbaikan dan pemantauan serta keselamatan soalan peperiksaan. Okey, di sini nak, nak lihat semua bilik kebal antara langkahnya lah. Semua bilik kebal penyimpanan soalan di seluruh negara perlu dipasang CCTV untuk memantau aktiviti sekaligus meningkatkan ketelusan dan mengurangkan peluang ketirisan. Okey, ini antara Salah satu antara langkah-langkah yang boleh dilakukan bagi mengelakkan uh, kebocoran uh, kertas soalan peperiksaan awam. Okey, itu hanyalah uh, antara tiga isu yang telah saya kupas mengenai integriti terhadap, uh, integriti guru terhadap uh, pentaksiran kertas uh, soalan. Itu perkara uh, uh, yang dapat saya kupas tentang integriti dalam urus tadbir pengurusan perpedesaan. Okey, baiklah. Rumusan uh, rumusan yang dapat saya simpul dapat kita lihat di sini dalam hadis An Abi Hurairah An Nabi sallallahu alaihi wasallam qala aya al munafiq salasa idza hadasa kadaba wa idza wa'ada akhlafa akhlafa wa, wa idza itu minu iza itu mina dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda tanda orang-orang munafik ada tiga iaitu yang pertama jika bicara ia dusta jika berjanji ia mengingkari dan jika diberi amanat ia khianat okey yang pertama kita lihat yang pertama apabila ia bercara Berbicara dia dusta, sifat lidah yang tidak benar. Orang munafik ni, ada ciri-ciri orang munafik, Uh, men, uh, mereka tidak menjaga kebenaran dalam percakapan. Mereka mengucapkan perkara-perkara bohong untuk kepentingan diri, menipu atau menyembunyikan kebenaran. Yang kedua, berjanji tetapi ia mengikari. Okey, orang yang menafik tidak menunaikan janji. Mereka mudah berjanji untuk mengambil hati orang lain untuk mendapat manfaat itu. Namun apabila tiba masa untuk tunaikan, mereka mengingkari tanpa rasa sebesalah. Dan yang terakhir, apabila diberi amanah, mereka kianat. Mereka tidak menghormati, uh, ini yang paling pentinglah amanah. Apabila diberi amanah, kianat. Uh, mereka tidak menghormati keputusan uh, kepercayaan yang telah diberikan kepada mereka dalam Islam amanah ialah satu tanggungjawab yang mesti ditunaikan orang munafik pula mempermainkan kepercayaan ini sama ada dalam urusan harta rahsia ataupun tugasan yang diberikan seperti dalam tajuk kita ni integriti kepada dalam urus takbir peperiksaan urus takbir peperiksaan okey jadi pengajaran hadis ini Islam sangat menitik beratkan kejujuran kesetiaan dan tanggungjawab dalam segala urusan hmm. Okey, kesimpulannya a Kesimpulannya, hadis ini mengajak kita untuk muhasabah diri dan menjauhkan diri daripada sifat-sifat munafik. orang muslim itu perlulah berusaha untuk memperbaiki ahlak dengan sentiasa berkata benar, menunaikan janji dan juga menjaga amanah agar tergolong dalam golongan yang beriman sepenuhnya. Okey, dari sudut ni setiap guru, setiap integriti dari sudut Tentu isu yang saya kepaskan, sikap integriti ni perlu dijaga oleh setiap guru. Apabila dia beri amanah, tidaklah dia uh, berkhianat. Yang ketiga, perbuatan khianat dan tidak menjaga amanah perlulah dijauhi dan juga dibuang. Okey. Kianat dan ketidakjujuran ni sifat yang tidak yang sangat bertentangan lah dengan integriti. Jadinya sekali amanah yang amanah dikianati, kepercayaan tu amat sukar dikembalikan. Oleh itu penting untuk setiap guru menjauhi sebarang bentuk penyelewangan penipuan atau juga, ataupun juga sikap sambil lewa dalam menjalankan tugas. Guru sebagai seorang guru juga perlu sentiasa mengingatkan diri bahawa mereka membawa harapan ibu bapa, harapan murid-murid, harapan masa depan negara melalui didikan yang diberikan kepada murid generasi muda sekarang. Itu murid-murid sekaranglah. Ha, perbuatan yang menjelaskan amanah perlulah diperbetulkan segera. Dan budaya, integriti ni mestilah dipupuk secara konsisten so konsisten agar menjadi sebahagian daripada jati diri seorang pendidik. Hmm. Itulah hmm. Uh, itu adalah uh, rumusan yang saya dapat simpulkan berdasarkan pematangan saya pada hari ini. Sekian itu sahaja dari saya Mazatul Hazwani Binti Muhammad Luqmanul Hakim, pelajar PDPP COS, IPG Kampus Perempuan Melayu Melaka. Sekian wabilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian terima kasih.